Sengit. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome, ya Allah, kan tekin tu ala aku, mahu aku. Macam tu. Jangan screenshot. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, kami baru kebangun tidur. Sekarang itu kami nak buat video unboxing. Tu si unboxing apa? Unboxing benda yang besar kau nyok. Cepat aku pergi ambil. Jom. Tapi sebelum ya, sebelum kami nak unboxing, tolong mesti subscribe YouTube kami dan turn on notification. Okay, ya wah. Mereka aku tidur tu sak. Ya, rambut kami macam tu. Ya, macam ya. Macam tu, mahu aku. Okay, kami pakai mic dulu lah sebab kami nak ambil barang mic belakang tu. Nampak si tu. Lagi belakang tu. Takut seorang mesti dengar. Faham si tu orang? Mahu aku. So, kami pakai baju Repsol. Yeah, begitulah. Sengit kamera tu kau. Mahu aku. Okay lah. Sekejap lah. Kami ambil lo. Jom. Okay, assalamualaikum. Tes. Hello. Nampak tak? Okay, sekejap lah teman-teman. Aduh. Okay. Hai. Tok kentola kamek ngaco. Kentola ninek kamek tok ngaco. Gede-gedenya si tok mahu aku. Okay, tok lah barang nyatik. Nampak si tok orang. Sengit kami ke kukuh. Jangan kami kara baju kami. Okay, sekejap ya. Okay, sekejap ya teman-teman. Bisa nak orang tapu. Okay, tok barang kami oi. Nampak sih, ya Allah. Berat sekali. Mahu aku. Nampak sih, oi. Cucu, nampak sih. Nampak tak. Gitu. Sekejap lah. Panas. Kami nak buka kipas dulu. Nangga kau kipas atas tu. Macam ya. Kami sih buka sebab kami mau keayuannya cantik. Mukanya cantik. Shining. Tak peluh tak bah. Tak sih. Macam ya. Jalan ambil buka kipas tu. Panas. Kami nak buka kipas. Berpusing. Panas. Kami nak start unboxing. Jom. Okay guys. So mari kita unboxing ya. Kami si perlu pakai gunting ya. Sebab kami perlu pakai tangan aja. Faham si? Okay. So si kami dah lama dah beli tu oi. Dah 4 bulan dah, 5 bulan dah time kami SPM kau nak oh. Tak baru nak buka lah sebab tangga kau. Ada bertai-tai kau nak oh, tai apa tak? Tai tikus, tai cicak semualah nampak sih. Nampak sih. Macam ya. Ha, mah waku kau. Ajalah kita unboxing je ke bego tu. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita orang kursi gaming tu kami tak bapa kami beli tapi kelaklah kami drop link dekat description kau nak. Itulah kami nak buka ambil malas nak buat video panjang sebenarnya. So kami nak buat laju-laju, faham sih. Gitu. Okay. Cepat lah. Pilih lah. Kotan tak kok. Susah lah tu. Kau tak merep makanan ke apa? Nampak si. Nampak si. Okay. Tolong nangga aja aku buka tau ah. Cuma nak nolong tau orang. Nangga aja banyak oh. Ai, dikam getok lah. Macam ya, mah waktu. Okay, satu sudah selesai. Macam tu. Okay lah, jom kita buka sama-sama je. Takut. Jom. Eh, kami nak pola macam bunyi-bunyi yang ada sih nak orang maulah tren kereta ya. Macam Brawa 2, macam ya. Kerusi gaming. Ya, gitu, manja. Mari kita unboxing. Macam ya, kimi sekali nak, you meh. Macam ya lah, jeplok.
Susah pakai mic tok ko, mahu aku. Okey, jom. Dari tadi jom kau yum sampai dia habis. Jangan lupa subscribe, okey? Orang, kami stok cara rupanya. Okey, marilah kita sama-sama nanggai cara rupa kursi dibeli kami ya. Sebenarnya kakak ambil beli tok tapi ambil beri duit ajak lah. Haha, faham si? Macam biar, beli. Ambil beri duit, hanya just cari kursi dan yang kami rengat jobo mek weh. Kami just cari aja, faham si? Kami just beri duit nyapnya pilih. Jom bismillahirrahmanirrahim. Moga ada gunting lah kan senang lah oi. Cemi, kami buka dulu lah. Susah bah tu orang. Enggak malu kami ditangga tu orang. Ceplok. Okay, kita orang. Kami dah settle buka slot tape-nya. Kami nak buka, kami nak meluarkan nak dalam tu dulu lah. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, ceplok. Hai, gitu. Kacau, oi. Atang gigi aku je putih. Muka hitam. Kanya, oh, mahu aku. Gigi, sikit gigi. Atas gigi kau, kamera. Hai. Macam ya. Aduh, penat kami amosing kan tu orang tu eh. Okay, lama kami nunggu nak mula video YouTube ko. Kau tak nak mula video YouTube lah. Lambat kami buka ke kursi tu. Kau tak nak mula konten ke. Tak ada. Kata kami pinjam kita orang sikit-sikit, okay? Apa tu? Oh, ada skrunya. Tak belakangnya. Ya, acak ni. Ada juga. Nak pergi tu. Oh, pakai nak ya ya nak libah. Okay, libah apa nama tu? Libah kursi nak selalu sih kita dalam makmal sekolah ke apa ke. Kan ada kursi yang naik turun nak. Tok ke nyanda. Oh, atau kartu lama. Ada rodanya. Dan ada apa tu? Ke malu orang ke? Macam ya, mahu aku. Okay lah, jom. Mereka tahu wak yum. Annoying orang anggar kau. Ayah terbang. Okay, dah settle je, kita atur je. Sakit kaki ku duduk macam tu, oi. Ya, kita baca dulu macam ni cara aturnya. Ada si bukunya. Sedar bukunya, oi. Oh, ada. Taknya. Nampak si? Ya Allah, cahaya syurga. Tahu si nampak. Terbalik. Apa dek? Saya dah. Ingat aku nanya ada yang jual ikan si. Mahu aku ajar aku dalam video. Dah lah, kami nak mula dulu lah. Kami nak ambil asing dulu. Okay. Faham. Memahami. Cuba tolong lalik. Apa nama dinding belakang yang bisa rubak sebab rumah dah lama bahasa dia. Okay. Jom kita atur je. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil minum air lo aus. Macam ni. Okay, kami dah sampai. Rambut kami sebenarnya gunting macam tok sebenarnya. Tapi yang pandai terbelah. Sepaham aku. Tau si muka main hitam tanpa baju tok. Bagus aku tukar baju. Aku berselang. Biar siapa lah lalang bah. Konten lain buat kerja lain nak kau. Nak oh. Okay lah. Jelah kita mosing. Ya Allah, lambat yang kaya mak mosing. Subscribe jangan lupa. Nangga video sampai habis. Okay? Okay. Kita start satu-satu ah. Kami susun dulu. Ini. Mari kita mulakan. Ih, kaca. Gamers. Ayuh, siapa pun. Gamers. Terbalik nak. Siapa kata aku nunjuk. Okay. Ini excited doh. Tak apa tak. Ti. Kau apa nak kau? Palut bau ketok kau lah. Bau ketok kau lah. Ay. Nak kau bau ketok kah? Kau alak-alak. Ingat si video ya? Ingat si. Okay. Jom kita unboxing sama-sama ya. Skru. Aku perlu ambil nak yang tu screwdriver tu. Ngucap lho. Okay, firstnya suruh atur kaki dulu. Kita mesti atur kakinya dulu. Kaki tu perlu atur rodanya dulu. Kami baca dalam tu.
tak perlu atur roda. Mana rodamu? Rodaku, rodamu jua. Suamimu, suamiku jua. Abang Tesla, kau memang gila. Gitu. Okay. Kenapa tu macam tadi pakai? Hai, ada 4 ikit lah roda. Ada 5 ikit? Oh, ada 5 ikit. Betul ke? Ada 5 ikit. Kita atur. Aturnya macam tu je. Kami nak angkat dek. Kesok pusing. Oh, pusing-pusing kau. Kesok pusing-pusing macam tu je. Astaghfirullahalazim, kayum. Pusing-pusing je kau. Aturnya bernasib. Aturnya pusing-pusing. Oh, tolak aja. Bukan pusing. Kesok macam tu je. Tengah, langgar, langgar. Langgar. Langgar macam ni. Macam tu. Ah, macam dia. Kita boleh tunjuk. Langgar. Langgar, macam tu. Lubang penyapu. Eh, lubang penyapu. Okay, lubang. Okay, cucuk je lah. Okay. Mangsa, pemangsa. Ha, berita terbaru. Okay. 1, 2, 3. Macam tu. Masukkan macam tu je. Lepas ya, tekan. Ah, macam tu. Dan seterusnya. Senang je atur roda tu sebenarnya. Eh, ada senang. Perempuan macam aku tu pun dapat. Siar eh. Oh, okay, dah dapat. Dah siap rodanya. Yeay. Siap. Okay. Siang-siangnya ku bertemu dengan cinta semu. Kau memang jahat. Jahat mulut kau. Haa, macam tu. Okeylah, kita atur yang lain pula. Next. Yang kedua, nyamada. Yang tok. Yang tok katanya. Perlu masukkan. Okey, lepas ya. Okey, masukkan. Eh, campak muka aku, lupa aku. Okey, yang kedua yang suruh masukkan tok dalam lubang tok. Masukkan. Lekat ya. Macam tok je. Eh, macam tok je kau rambai ya. Macam tok je. Lekat ya. Lubang tok. Macam lagi. Oh, lekat settle tok. Kah ke tepi. Atau nak lagi. Kursi lagi. Dengar si suara aku eh. Dengar nak. Ya Allah, hangul eh. Ya Allah, dengar aku dah pekak sebelah tu. Tu, bukan tok kau tak berani kau tak sekurang kucing yo mahu aku. Next, kita atur yang tempat duduknya. Macam tu. Duduk macam tu ah. Macam ya. Jelah kita atur. Ya Allah, penatnya. Tok mesti subscribe videoku. Mahu aku kau. Okay. Yang suruh atur skru. Sekejap lah. Kami penat tu. Tolong tolonglah kami. Oh, tolong tu saat ni nolong kami. Bah. Tolong tu nangga je tahu. Kena oh. Hai. Nang si bani nolong orang tua rumah tu ah. Kena kita tu ah. Hai he. Di mana sekonya oh. Okeynya macam tu. Okey. Okeynya macam tu. Nampak si. Jom lho ah, kau atur kamera lagi, atur kamera lagi, atur tok lagi. Nang kau madah tok auto eh. Ah, betul-betul struggle-nya aku nak buat YouTube. Bismillah. Wish me luck tok orang. Wish me luck, bismillah. Bismillah. Macam ni tok. Oh. Lepas tu, oh tak, dia dekat, oh dia dekat ujung. Eh, tiba kan selanjang. Dekat ujung macam ni. Okay, macam ni. Lepas tu. Lepas tu wak. Lepas tu wak, macam mana nak buat lagi wak. Sekejap lho, saya menganalisis lho. Kejap lah. Kejap lah. Kejap. Okay, kita orang. Kami dah tahu dah. 10 kes kru pun pakai yang dalam tu je. Kami berpeluh-peluh hoi. Kami dah tahu dah macam ni. Ada lubang, ada lubang, ada lubang, ada lubang. Pas ya. Cok dah macam tu. Engkas sekeru. Pas ya. Atur je lah. Nak o. Macam tu, aku tak kudunjok, tak kudunjok. Mesti macam tu. Ah, pusingnya ada lubang situ. Eh, ni lubangnya. Oh, ni tak lubangnya. Okay, lubang, lubang. Pasal ada lubang juga situ, lubang juga situ. Pasal skrunya macam tu. Okay, warna putih tak perlu pakai. Nampak sih. So, kita pusing je. Pusing, pusing, pusing. Sampainya terit. Okay, kami settlekan bahagian tu dulu.
Oke, mari kita pusing bersama Summer. Bersama cinta kita. Oke, selesai satu lubang. Satu lubang lagi. Yeay, settle. Dah siap bahagian tu. Nyambung lagi. Ambil settle kan untuk dolok kejap lah. Sekejap lah, teman-teman. Eh, alhamdulillah dah settle. Dah terik dah. Skru dah lubang top pun dah. Alhamdulillah. Baru settle ya. Kami baca gila. Okay, ni ada 8 step. Kami 3, kami step 1, 2, 3 dah. Step keempat je. Step keempat. Jom. Ah! Oh my god. Keempat. Ni macam tok je. Okay, nampak tak? Nampak tak? Okay, kursi. Roda tu. Kursi lah. Yang bawah tu. Perlu letak lah situ. Ah! Nampak si? Aku macam terbalik je muka aku. Ah! Okay, dah masuk dah. Wow, dah lekat. Dah masuk. Yeay, dapat. Okay, pakai sandalnya lagi. Satu persatu. Yeah. Okay, dia macam tu lagi. Haa, dia akan jadi macam tu. Biarlah aku pun kursi nampak murah. Tikau lah duit aku nak. Mahu aku. Okay, macam tu. Kami perlu atur belakangnya dulu. Atur pakai nak tu. Eh, cengket koi. Mahu aku. Entah aku berolah teka. Siapalah yang perlu kah macam tu. Macam tu. Atau eh, lebih. Kami nak skru dulu lah. Jom. Okay guys, sebenarnya Koyum salah pasang skru dia. Mahu aku. Koyum atur dululah. Lepas Koyum atur, baru kita continue video kita. Koyum dah habis pasang dah semuanya. Tapi salah pasang tak skru lain pakai kami. So kami perlu buka semula. Bukan muka aku lah, mahu aku. Kami buka semula semua skru yang kami dah pasang tadi. Lekat ya, kami atur lah balik menggunakan skru yang betul. Dah cak muka kau ya. Okay, Kayum dah perbaiki semula skru yang betul. Memenatkan. Dahlah, marilah kita teruskan dengan step seterusnya. Last step seterusnya. Nampak sih? Kami nak skru dulu lah. Dengan menggunakan skru yang betul. Mahu aku kau. Kita baru skru yang betul. Mahu aku. Dah malik aku di tengah-tengah video tu. Pusing kepala aduh. Fikir macam-macam benda. Macam tu. Guys, aku salah lagi. Nyamada nak lengkok ya tek di luar. Tapi dia lengkok aku tu di dalam. So kami boleh buka balik. Tugasku. Kejap lho oi. Okay guys, kami dah tu yang betul-betul dah lengkok tu dah di luar dah. Alhamdulillah. Masih bertenaga ya teman-teman. Okay. Barunya stable. Tadinya macam ya. Mahu aku. Okay, dah settle. Kami atur apa lagi? Okay guys, dah settle. Rambut aku pun dah munyas. Okay, dah settle. Ya Allah, monopoli ku dibunuh oleh Adam. Adam, kau musnahkan penggunaan monopoli aku. Okay, dah siap. Nampak si? Kami dah perlu pola tangannya lagi. Bismillah. Dapat. Sini. Dapat. Wah, dapat. Okay, good. Yeah, gitu. Jom. Kita sebagai menyerah, kita kena kuat. Kita laku. Gitu. Kita laku. Gitu. Okay, kami dah tahu dah. Kami atur tangannya. Kami dah baca tek. Dan kami sudah menganalisis. Kami semua salah. So, kami perlu atur betul-betul. Kita masuk skru situ dengan skru situ.
Dia akan jadi macam tu. Dah lah. Aku tak anggol sebenarnya. Pusing punya pusing, pusing punya pusing. Macam makcik bawang juga bah, selalu memusing-musing cerita pasal berjajak lah sekampung-kampung, betul sih. Ya caku, so, tangan sebelahnya dah settle. Sebelah lagi. Ah, sebelah lagi. Ha, okey. Pak, kami macam sengit tu. Kejap, kami atur. Ah, macam tu. Ah, gitu. Ah, macam tu. Okey, yang tak perhiasannya tu pakai ke atas tu nak. Ah. Tok kami kami pun nak ya teh, brand teh kami beli teh. Gemez manja. Macam tu. So tok perlu dingkar asito. Kejap ah. Asito. Ha gitu, betul sih? Ah oh, betul lah ya. So ah, so nya perlu di, kita tengok. Perlu di gunakan kopi apa kopi, topi kereta macam tu. Nampak sih? Tangan aku dah berurat. Sakit. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Belakang sikit. Okay. Okay, dah settle. Cantik lah, Koyum. Dan ni apa function dia? Apa function tu? Oh? Kebukut kah? Kebukut. Tak apa lah. Ah, macam tu. Mahu aku. So, tak. Tak pakai si tak lah. Tapi si tak macam ni syarangkahnya. Si patut boleh jadi back. Macam back Dora. Dora the Explorer. Macam tu. Saya tak tengok. Cuma tak nangga. Ha. Jadi back kacau oi. Beli. Okay, kami macam jadi macam apa nama orang selalu pula like. Okay, kursi gaming. Sell, sell, sell. Siapa beli kursi gaming dapat back satu. Buy one, free one ya korang. Ah, ha, dapat free gift. Dapat bag percuma. Ah, macam tu. Okay. Tapi kami nak atur tu lah. Yang bukan untuk bag sebenarnya. Tapi yang situ. Sekejap kami baca lagi lho. Kami baca lho. Ni kami pun kertas dek. Oh, ni kan lubang tu. Oh, faham, faham, faham. Oh. Nampak si. Si perlulah so pun nak. Mau aku ajar juga kah? Si perlu. Si perlu, si perlu. Okay guys, kursi gaming Koyum dah siap. Wow, pandai kami pola hoi. Mah aku tengok belakang, tengok depan, tengok design. Ooh, cantik. Macam ni lah. Murah je, bapa mai beli tu. So, mek. Kakak mai beli tu dah lama dah 4 bulan, 5 bulan lepas tah. Si kami sudah 5 bulan. 6 bulan dah kami asal kok. Nyaman juga pakai tu, boleh di naik juga. Eh, salah. Mana, mana, mana? Ah, macam tu. Ah, nampak sih, nampak sih. Ah, macam tu. Nyaman eh. Eh, eh. Boleh angkat je, angkat je aku lho, angkat aku lho. Ah, macam ya, angkat aku. Ah, tak pakai apa, turun. Ah, pakai turun. Naik balik. Ah, macam ya. Okay, ya jat teh. Assalamualaikum. Bye, mahu aku. Jangan lupa subscribe, like and comment. Share, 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 share lah. Share lah status tu orang. Share link, link, link. Okay, bye. Assalamualaikum. Mahu aku. Yeah, share. Ah, aku si percaya. Lupa aku take.